K Komodo. K Komodo. D Duku. D Duku. C Cabai. C Cabai. K Kue. K Kue. T Tikus. T Tikus. K Komodo. K Komodo. D Duku. D Duku. C Cabai. C Cabai. K Kue. K Kue. T Tikus. T Tikus. K Komodo. K Komodo. D Duku. D Duku. C Cabai. C Cabai. K Kue.